Di barisi empat pemain import, ditambah peluang terbuka untuk menggempur kubu lawan pada babak kedua kerana kelebihan keadaan padang. Bagaimanapun situasi itu gagal dimanfaatkan pendahulu Liga Super Kelantan di Stadium Nasional Bukit Jalil. Menyaksikan skuad Boyan Hodak itu hanya mampu seri tanpa jaringan menentang Navy Bank Saigon dari Vietnam pada asyik pertama saingan PLAFC Kumpulan H. Aksi pertama Piala AFC nyata mencabar buat Kelantan dan Navy Bank Saigon yang beraksi dalam hujan lebat seawal whistle permulaan. Permainan bagaimanapun tetap rancak dengan kewibawaan Nwaneri Obinna di pertahanan serta kelibat Muhammad Gadar, Dennis Antwi dan Nwoha Onyekechi di barisan penggempur nyata berjaya menghadirkan gerun kepada pelawat. Begitupun deretan peluang sekadar dipersia susulan ketumpulan penyudah. Begitu juga pada babak kedua, kelebihan buat Red Warriors apabila bahagian padang mereka digenangi air sekaligus menyukarkan lawan menyerang. Manakala, peluang terbuka buat Kelantan susulan keadaan padang lawan yang tidak terjejas meskipun hujan lebat. Boleh dikatakan berkampung di kubu lawan, Kelantan masih gagal mengambil kesempatan hingga whistle penamat. It was both difficult for both teams. I think that we react slightly better. I think that today I'm really happy the way how we stand tactically. It was much better than versus Negeri Sembilan. Concentration was there, discipline was there for all 90 minutes. So I'm quite happy with this part. The main part today, main problem was finishing. Kelantan kini di tangga ketiga selepas meraih satu mata. Manakala satu lagi aksi kumpulan H antara Arena Indonesia dan wakil Myanmar, Ayi Yawadi United berkesudahan seri satu sama.